Selawat dan salam dalam hati diterima atau tidak, apa awak dalam hati semacamnya? Penuhlah hati, penatlah hati dengan ibadat. Mulut ada, buatlah ibadat dengan mulut pula. Tapi boleh kau tak? Boleh hukum dia. Selawat dan salam dalam hati kepada Nabi boleh. Tak ada masalah apa. Boleh pahala, boleh pahala juga. Tetapi kalau buat mulut, buat mulutlah moleknya. Boleh hati lagi, boleh mulut lagi.